Hai guys, hari ni Erin nak buat no bake mango jelly cheesecake. Okay, jom kita start. Biskut, fresh cream, susu segar, lemon, gelatin, cream cheese, mango. Masukkan 2 biji mango, letak air sikit dan korang blender. Blender biskut, kalau tak ada blender korang patah-patahkan pun boleh. Okay, dah siap. Letak susu supaya dia melekat. Tak ada susu, guna butter cair pun boleh. Okay, done. Dan biar kejap dalam freeze. 250 gram cream cheese, 40 gram gula, dan kacau sampai sebati, 30 ml susu segar, 1 sudu gelatin, dan double boil, ambil air panas je biar dia cair jap. Okey, dan korang letak gelatin tu dekat cream cheese, kacau sampai dia sebati, letak lemon. Kalau tak nak lemon tak payah letak. 200 ml fresh cream, 20 gram gula, dan korang pukul sampai dia kembang. Dan masukkan cream cheese tu dekat fresh cream tu. Kacau lah. Dan bahagi 2. Letak sedikit mango yang dah blender tadi. Lepas tu Erin letak mango. Kalau tak nak letak pun tak apa juga, sebab tadi dah letak kan. 3 sudu besar air, 1 sudu kecil gelatin, 1 sudu besar gula, dan double boil kejap air panas. Kacau sampai dia cair. Okay, lepas tu korang masukkan dalam mango yang dah blender. Okay, mango jelly dia done. Lepas tu korang letak dalam peti sejuk semalaman. Okay, no bake mango jelly cheesecake done. Selamat mencuba.